hasil daripada maklumat yang disampaikan oleh tangkapan telah melakukan beberapa lagi serbuan di beberapa lagi premis, dan daripada premis-premis ini telah turut ya menjumpai dan merampas dadah lagi. Dadah lagi. Jadi ada all in all maknanya ada 4 premis. Empat premis, 3 buah rumah, 1 buah apa nama tu apartment. Dan daripada keempat-empat premis ini, pihak polis telah merampas empat jenis dadah. Yang pertamanya heroin base, heroin base sebanyak 98 kilo, heroin 2 kilo, ketamin 9.8 kilo, heramin lebih kurang 16 kilo. Dan nilai keempat-empat dadah yang jenis dadah yang dirampas ini adalah di sekitar 9.3 juta ringgit. Dan pihak polis juga telah merampas beberapa kenderaan, 3 buah kereta jenis Wildfire, 1 Honda City dan 1 lagi Proton Iswara. So tangkapan 3 orang yang kita tangkap ini kita siasat di bawah Akta Dadah Berbahaya, Seksyen 309B Akta Dadah Berbahaya 1952. Kita juga menjalankan siasatan di bawah Akta Dadah Berbahaya Pelutut Hak dan Harta 1988.